Hello guys, nama aku Ken. Back again to the another video. Okay guys, hari ni aku mau buat satu gaming PC budget 2000 ke bawah menggunakan barangan yang baru dan barangan yang terpakai ya guys. Okay, aku buat PC ni untuk kawan aku ya guys. Dapatkah kita merealisasikan impian kawan kita untuk memiliki satu gaming PC budget 2000 ke bawah dengan spek yang orang kata boleh-boleh untuk game, dan dari segi kosmetik pun bukan antara yang terbaik dan bukan antara yang cantik, tapi sedap mata memandang lah. Okay, tanpa buang masa, jom kita mulakan guys. Oke guys, sekarang kita sudah sampai di destinasi kita ya guys, untuk kita beli barang-barang tuh. Oke guys, ini aku punya listing guys. Oke, hari ini kita akan beli ini ya guys. Ini barang-barang yang perlu kita beli sekarang ya guys. Oke, jom guys. Pertama sekali, aku kena cari dulu barang-barang seperti dalam listing tu ya guys. Aku tidak beli full item sebab sebahagian part PC itu aku sudah ada. Tema aku datang kedai ini memang sangat ramai orang guys. So aku kena tunggu turn lah untuk masuk ke kedai itu. Barang-barang yang diperlukan pun sudah ada. So, sekarang masanya untuk kita balik. Tapi sebelum tu, kita jalan-jalan dulu di sini, guys. Barang-barang yang diperlukan pun sudah komplit. So, inilah masanya untuk kita buat PC ya, guys. Oke, berikut merupakan part yang aku pakai. RAM daripada brand OCPC sebesar 8GB. SSD pula daripada brand OCPC juga sebesar 256GB. Motherboard pilihan pula daripada brand Asus Prime H410ME. Prosesor menjadi pilihan untuk projek ini pula ialah daripada Intel i3. Dan power supply yang kita pakai untuk projek ni ialah DK First Player. Dan GPU ni use ya guys, GTX 1050 Ti. Oke, berikut merupakan casing yang aku pakai untuk project ni ya guys. Oke, sebelum tu kita unboxing dulu guys. Jeng jeng jeng. Macam guys, cantik kah guys dia punya casing ni guys. Casing ni murah sangat lah guys, boleh dikatakan mampu milik. Oke, casing yang kita pakai ini daripada Blackse MATX casing dan fan. Oke, fan ni aku dapat RM10 setiap satu ya guys. Oke, jom kita buat PC guys. Pertama sekali kita letak dahulu motherboard ni di atas kotak supaya senang ya guys kerja kita. Dan kita unbox dulu kita punya prosesor. Oke, macam dalam video tu guys. Oke, stok fan Intel ni dia sudah didatangkan dengan thermal paste, so tidak perlu lagi letak thermal paste, just plug and play. Prosesor, fan, dan juga RAM pun sudah install. So, jom kita pergi ke next step.
Oke, untuk pengetahuan korang, casing ni memang didatangkan dengan 3 stok fan ya guys. So, aku kena buka dahulu stok fan ni dan gantikan dengan fan yang baru kita beli tu guys, yang berlampu-lampu. Barulah nampak cantik sikit kita punya PC tu guys. Fan pun sudah install. Macam ni lah keadaannya ya guys. Setelah kita install kita punya fan yang baru tu. Oke, seterusnya benda yang perlu aku buat, aku kena install stock fan tu di atas supaya lebih cantik airflow dia, dan aku kena install IO Shield. Oke, benda ni selalu aku lupa ya guys. IO Shield tu, itulah aku kena install awal-awal supaya aku tidak lupa ya guys. Oke, lepas tu kita unbox kita punya power supply dan kita masukkan sahaja di ruangan power supply tu macam dalam video tu ya guys. Dan alignment dahulu, position power supply tu. Setelah dia punya kedudukan tu tepat dan betul-betul tune, then korang screw sahaja macam biasa, macam dalam video tu guys. Oke, yang dalam video tu merupakan wire CPU ya guys. Oke, aku kena masukkan dahulu wire CPU di ruangan yang disediakan. Oke, kenapa aku tidak install motherboard dahulu baru aku install wire tu? Sebab casing ni dia sempit ya guys. Sekiranya kita install dahulu motherboard baru kita install wire tu, memang tidak muat guys. Aku sudah try dan memang kerja 2 kali guys. Oke, setelah korang install wire tu barulah korang masukkan motherboard dan alignment dia dan korang screw macam biasa. Oke, PC pun sudah siap. Macam mana guys? Simple saja cara membuat dia kan guys? Oke, langkah seterusnya yang aku perlu lakukan ialah aku kena install SSD. Oke, slot untuk SSD ni dia terletak di belakang ya guys. Oke, so benda pertama yang perlu aku buat, aku kena buka dahulu dia punya bracket ni untuk install SSD tu. Cara dia, korang buka sahaja slot untuk SSD tu, dan korang masukkan SSD tu di mounting dia, dan korang screw macam biasa, macam dalam video tu. Settle! Oke, take note ya guys. Mesti orang yang pertama sekali buat PC ataupun korang ni orang yang baru first time korang buat PC, mesti korang bingung di mana mau sambungkan segala wire-wire yang diperlukan di dalam motherboard ni ya guys. Oke, benda simple ataupun tips yang paling berguna boleh aku bagi tahu. Simple saja guys. Korang just rujuk sahaja manual book yang ada di dalam motherboard tu. Kiranya korang beli motherboard baru, di dalam tu dia ada satu manual book dan dia akan bagi tahu wire-wire tu sepatutnya disambungkan kemana dan kemana. Korang jangan plug and play dan korang cucuk sembarang ya guys. Korang jangan sambungkan di bukan position dia. Memang tidak hidup korang punya PC guys. Sampai besok pun memang tidak hidup tuh guys. Oke, seterusnya jom kita pergi ke part GPU installation. Oke, GPU installation ni sebenarnya senang saja. Benda pertama yang korang perlu buat, korang measure dulu berapa bracket yang perlu dibuka ya guys. Oke, dalam case aku ni, aku kena buka 2 bracket supaya GPU ni dia dapat install ya guys. Selepas saja korang buka 2 bracket tu, barulah korang install GPU tu macam biasa. Oke, korang fokus ya guys, korang tengok macam dalam video tu. GPU pun sudah pasang. Oke, benda yang seterusnya yang perlu aku lakukan ialah aku kena install dahulu casing depan PC ni. Oke, bila kalau korang nampak dari depan, PC ni nampak simple ya guys. Nampak simple dan nampak cantik. Tapi bila kalau korang tengok di belakang, jeng jeng jeng, sangat teruk guys dengan kabel-kabel yang sangat berhambur. Oke, benda yang seterusnya perlu aku buat ialah aku kena kabel management dahulu PC ni ya guys. Oke, setelah kabel management barulah kita pasang casing di belakang tu macam biasa.
dan install driver. Oke guys, pentingkan kabel management ya guys. Jangan korang anggap ni benda yang remeh. Sebab kalau kabel management teruk, memang PC korang nampak yang sangat buruk guys. Dan memang bikin malu kalau korang share di Facebook. Macam mana Red, aku punya PC setup tapi kabel management memang hambur. Memang korang akan dikutuk guys. Memang korang akan dikecam. Kalau tak percaya boleh try buat guys. Hahaha. Benda seterusnya yang perlu aku lakukan ialah aku kena turn on dulu PC ni ya guys. Okey, dalam kes aku ni PC ini tidak ada sebarang masalah ataupun isu. So, benda seterusnya yang perlu kita lakukan ialah kita kena install dahulu driver, install Windows dan yang paling penting games ya guys untuk mengukur performance PC ini. Okey. Part ni memang makan masa yang sangat lama ya guys. So, lebih bagus kita kena kopi dulu. Kita buat kopi, kita tenang-tenangkan pikiran dan barulah kita pergi ke step yang seterusnya. Setelah selesai install segala driver dan juga games yang diperlukan untuk PC ni, okey, benda seterusnya kita install dahulu casing di PC ni dan jom kita measure dia punya temperature dan juga FPS ya guys. Berikut merupakan game yang telah aku sediakan ya guys. Enjoy! Stands are packed here. People have done everything they can to get here. Indeed, the roads outside were pretty badly clogged. I think most of the traffic issues have been settled. Indeed, I think most people have now got through the turnstiles and are well covered up against the elements, whatever they may throw at us over the next hour or two. The Emirates awash with shoots! How many civil servants did they hide down here? I don't know. I was showed only blueprints for the mission. Of course, can't reveal our secrets. Jonah, I made it. I'm on my way in. Almost there. Sorry I didn't wait. Be careful. Kesimpulannya, aku sangat berpuas hati dengan performance PC ni ya guys. Rata-rata game yang kita main able to play 60 FPS, ada setengah game kita able to play sampai 100 FPS. Bergantung setting ya guys. Memang kawan aku akan puas hati dengan PC ni. Sudahlah cantik, able to play games lagi, dan yang penting budget tidaklah terlalu keras. Bagi korang yang plan untuk buat PC macam ni, kalau korang ada budget lebih, aku suggest korang build PC all new ya guys. Dan GPU try pakai yang second hand. Sebab buat masa sekarang ni, GPU mengalami shortage dari segi stok. So, harga new bagi GPU memang tidak boleh bawa bincang guys. Okey lah guys, setakat ini sajalah video kita pada hari ini. Kalau korang rasa video ni best dan menarik, please subscribe dan hit bell notification di bawah untuk memotivasikan aku ya guys, supaya terus buat video untuk korang dan supaya anda tidak terlepas daripada konten yang seterusnya. Thanks for watching. See you in the next video. Sunyi guys. Hihi.